Menerusi perkongsian peguam Tun Laila di laman TikToknya, wanita itu ada meluahkan rasa bengang apabila ramai di kalangan penyokong Abang Bas yang tidak boleh menerima fakta berkenaan kesalahan Abang Bas di sisi undang-undang. Dakwanya lagi tindakan para penyokong Abang Bas yang mengamuk sehingga cuba melaga-lagakan beliau dengan peguam Abang Bas iaitu Datuk Zahril, dianggap sangat tidak relevan. Peguam muda itu turut menempelak tindakan penyokong Abang Bas yang tidak boleh menerima kenyataannya berdasarkan fakta dan bukan hanya berkata kosong, malah dia juga menegaskan berkenaan kenyataannya sebelum ini tidak menjatuhkan hukum bahawa Abang Bas sudah bersalah kerana perkara itu adalah tidak dibenarkan kerana kes masih berjalan. Hanya sahaja penyokong Abang Bas seperti tidak faham apa yang disampaikan oleh Tun Laila dalam video sebelum ini. Tularnya perkongsian ini telah meraih perhatian para netizen. Tanpa membuang masa, mari saksikan video ini. Cuba tabayun, cuba husnuzon. Wak lu husnuzon. Hi guys, Assalamualaikum. I acknowledge the video yesterday went good, reach the target audience. But, yang aku tak fahamnya, kenapa korang merentan, mengamuk, nak laga-lagakan aku dengan Datuk Zahril ni? Bukan musuh. We are both lawyers. We even have a case together, okay? He's a senior lawyer, yes. And aku ni orang kata greenhorn. Orang putih katalah, kalau orang Melayu cakap setahun jagung. Masalahnya, kau ingat aku kerja dengan budak chambering ke? Kau ingat belakang aku ni budak intern? I literally work with an ex-magistrate. Mengamuk, merentan. Puan Min tu bukan je pernah jadi magistrate, DPP pun pernah. Sekarang lawyer. Tiga watak dalam mahkamah tu dia dah hadap, dia dah pernah jadi dah. Tinggal nak jadi polis je. Kalau korang tahulah magistrate tu apa kan. Kau ingat aku ni tak diajar ke? Kau ingat aku ni tin kosong ke? What I said was facts. You guys cannot deny that. Sebab benda tu fakta yang tidak boleh diubah. Tak dapat disangkal. Kau faham tak? I didn't say Abang Bas korang tu sah-sah bersalah. I didn't say that. Come on. I'm a lawyer. A lawyer cannot say that. Kes tu belum habis pun lagi. Belum start pun lagi. Baru habis jamin. Itu pun kalau korang tahu jamin tu apa. Korang ni, sebab tu lah bukan korang peguam tau. Sebab tu lah bukan korang yang masuk law school. Confirm gagal. Benda simple pun tak faham. Aku cuma bagi tahu korang what is the definition of amang seksual. Aku cakap dia dituduh melakukan amang seksual. Itulah pertuduhan yang dibacakan dekat mahkamah. A lawyer cannot and it is unethical to comment on an ongoing case. Nak kata kes ni confirm menang, confirm kalah, confirm bersalah. You cannot say that. I cannot say that. Okay, that's why kita ada innocence until proven guilty. Mahkamah yang akan tentukan. That's why lah aku, kalau kes tu belum selesai, tak ada lagi alasan penghakimannya, tak boleh aku nak ulaskan, tak boleh nak komen. Kau faham tak? That's why apa yang aku cakap semalam tu fakta. Pasal pertuduhan amang seksual tu, aku bagi awareness dekat orang. Apa yang korang boleh buat, apa yang korang tak boleh buat. Yang korang merentan menggigil nak sangat buat amang seksual tu kenapa? Okey tak masing-masing? Korang ni ada anak tak? Kalau ada anak, tolonglah hantar anak korang tu pergi JKM. Risau aku. Tahu tak pedophile apa, grooming apa. Nak cakap yang, oh, korang yang fikir jauh sangat, korang yang fikir buruk. Cuba tabayun, cuba husnuzon. Wak lu husnuzon. Kau ingat orang luar sana, lelaki perempuan sihat-sihat belaka? Ha? Ada yang tengok gambar perempuan, gambar budak-budak perempuan, budak-budak lelaki pun melancap. Itulah contoh amang seksual bukan fizikal. Kau nak suruh husnuzon? Wak lu! Beragaklah nak backup sekalipun. Cubalah buka mata hati tu, tengok terang-terang. Tu baru pedophile. Belum lagi grooming. Grooming ni, dia bukan direct macam tu je, kau faham tak? Dia punya modus operandi slow-slow. Kepercayaan tu dibina antara budak dengan orang dewasa tu slow-slow. Sampailah dia percaya, barulah dia makan budak tu. Itu pun kau nak suruh tabayun juga. I don't know, maybe because you guys are not in the field. So korang tak nampak secara jelas dengan mata kasar korang sendiri kes-kes budak kena dengan pedophile macam mana, kes-kes budak kena grooming macam mana. You guys didn't see it yourself, you know. Kalau korang nampak, baru tahulah langit tu tinggi ke rendah. Barulah korang nak menangis, kesian kan budak-budak tu. I honestly don't know how to tell you guys anymore. Okay, take it however you want lah. Take it with a grain of salt if you wish.